surat pak muka surat pak kita baca taklik dulu deh kita dia pergi habis dulu hikayat alik bawah sekali bega hamis dia hamis ni maknanya bega ni alik bawah sekali bega di luar daripada kotak maksud bega ni luar daripada kotak segi dia tu hikayat bahawa seorang perempuan ada baginya munafik dan adalah perempuan itu membaca bismillah atas tiap-tiap sesuatu. Daripada perkataan dan perbuatan dia. Ada seorang perempuan suka baca bismillah. Baca bismillah. Ada laki dia ni, ada lagi nya. Laki dia ni, tok laki dia. Tok laki dia ni orang munafik. Jadi tok laki dia ni orang jahat. Hak bini pula orang okay, juru. Baca bismillah. Tak nak nasi baca bismillah, goni baca bismillah. Nak kata kelebihan bismillah. Cerita dulu deh. Cerita baru nampak kelebihan. Maka berkata suaminya, sungguhnya aku hendak memalu akan dia. Aku nak malu bini ambo ni. Dok baca bismillah pacirah. Aku nak uji Jolo kau dok bismillah dia jadi kau lagu mana? Ambo nak malu sekali. Dia dok kata bismillah dia gini lah. Ha. Maka memberi suaminya akan dia satu bungkus harta. Suruh si taruh baik-baik. Nah, katanya tok laki dia ni hamba ui harta. Dia mau molek deh bagi ni. Ha. Maka kawai tu pun ambil bismillahirrahmanirrahim. Gisipai pun baca bismillah. Maka mengambil perempuan itu akan dia akan harta itu dan ditaruhnya pada tempat tak moleklah siapa? baca bismillah. Kemudian mengambil suaminya akan bungkus itu dan perempuannya itu tiada tahu. Maka untuk laki dia nak uji. Ha, dia pun ambil bungkusnya, barang tu simpan simpannya. Maka tok lak bini dia tak tahu. Dan dicampurkannya bungkusnya itu ke dalam telaga. Ambil barang itu buku pohok dalam telaga. Kemudian menuntut akal bungkusnya daripada perempuannya. Maka tok laki dia kata, "Ha, awak mana barang saya suruh sipai hari tu ke? saya nak sekarang lah ni ni." Maka minta daripada perempuan dia, isteri dia. Maka datang ia kepada tempat yang ia taruh bungkusnya itu. Maka bini dia pun gilah tempat hok dia sipai tu. Maka baca ia bismillah. Bismillah saja. Ha. Oh. Maka menyuruh Allah Taala akan Jibril turun dengan segera mengembalikan ke itu kepada tempatnya. Maka Allah Taala perintah Jibril turun ambil barang dari telaga tu gi letak. Sebelum ni tangan dia sapa gagal barang tu biar kena selalu. Jangan duk gagah-gagah pakai situ. Oh, jumpa selalu. Tengok Tuhan ni. Eh? Main-main dengan nama dia. Tuhan kata mu kalau guna nama aku aku akan jawab. kalau kita ansurah lah. Nah, no, eh ansurah pula. Insurans, insurans eh? Kalau hamba jamin jangan duk bimbel guna nama hamba. Hamba cakap nak malu kalau kita gak syarikat dia lah cakap nak tak jaga reputasi dia. Ha. Guna nama hamba, insya-Allah hamba jaga belakang. Turun dengan segera mengembalikan bungkusan itu kepada tempatnya maka menghantar ia akan tangannya maka mendapat ia-ia perempuan akan bungkusan itu seperti barang yang ia taruh dia pun ambil. maka terajub suami dia dia pun buat mari bismillahirrahmanirrahim ah abang nak barang tu ambil lah ah kita simpan molek dah tu ah maka suami dia Tak terajub ta ni rasa heran ajaib anjay molek kata. Maka taubat ia kepada Allah Taala. Maka bertobatlah suami dia baru tahu kelebihan bismillahirrahmanirrahim. Nah. Eh. Ha. Faham baca bismillahirrahmanirrahim tak jadi apa? Ambo buat kau ni baca bismillah tak jadi apa? Tak usah so bimbang. Hak penting kita baca bismillah. Hak jadi tu kerja Tuhan. Eh. Kejoh Tuhan jangan masuk campur keje eh kita. Kita sudah dah baca bismillah, tak ada masalah. Ni orang ada orang kata, "Hmm, baca bismillah pun tak jadi mung ni." Hak tak penting tu keje Tuhan. Kerja hamba baca bismillah. Kau apa nak jadi Tuhan? Kau demo nak baca bismillah biar jadi, hak tu nak jadi Tuhan panggil. Pas tugas hamba, tugas hamba baca bismillah. Hak jadi tak jadi tu keje eh Tuhan. Ada orang kalau selagi mana tak jadi, ah tu bukan lagi. Bukan apa jolok dah tu keje eh kita baca bismillah. Hak jadi tak jadi, kerja eh tu. Ha. Ha. Nah. Tapi ingat Tuhan tak nyanyo kita, Tuhan tak nipu kita. Kalau betul sungguh bismillah kita, ah jadi sungguh. Ni. Ni mulut dok bismillah, hati dok muka lain. Eh. ai bismillah bismillah kaile. Bismillah kaile, ile sungguh bismillah kaile tu kak. Nama ha. Uh. Tak ada apa kita <tuh>. Kembali kepada muka surat tiga. Muqaddimatun. Deh, muqaddim kan betul. Ha muka surat tiga semula. Saat ni kita baca taklik kopi kan. Muqaddimatun fadilatul ilmi wal ulama. Satu ini muqaddimah. Muqaddimah ni benda duk depan. Muqaddimah boleh baca, muqaddamah boleh baca, boleh baca belaka. Maksud dia benda duk depan. Kalau tentera juga panglima perang duk depan dulu. Paling mahu pergi bukan duduk belakang, duduk belakang tu orang lain ni. Nah, bukan duduk belakang, duduk dalam pejabat, telefon tu gak aku askar dia. Ha sungguh gak sikit. Kawan tu perlu pela dia. Dia duduk dalam bilik boleh-boleh minum air teh. Allah, mari gak sekali baru mau naik Syekh Rabbana sekali. Dia duduk tu. Ha gi ya, gi ya. Ha sudah. Dia kena duduk depan Nabi Muhammad tu. Lu pergi gi duduk depan dia. Baru orang tengok Allah, Nabi duduk depan. Amore lah ha lagu tu. Nabi pun duduk belakang. Nah. Mukaddimah pada menyatakan kelebihan ilmu dan ulama. Oh, ilmu dan ulama ni lebih. Ya. Sebab itulah tak semua orang boleh jadi ada ilmu, boleh jadi ulama. Kerana apa? Kerana benda lebih. Benda satu kelebihan. Maka bahaya juga lebih-lebih ni. Takut jadi riak, takut jadi sombong. Kerana ilmu itu adalah menyebabkan kita jadi sombong. Kalau tak kena cara. Sebab apa? Sebab dia kelebihan. Maka apabila kelebihan, pandai melukis, pandai naik basikal, pandai naik motor, pandai bersilat, pandai mengajar, pandai pandai ni kelebihan. Kena ingat nah. Pandai ngat tak pandai, tak pandai hina. Oh demo pandai naik basikal tak pandai. Hmm, tak jadilah mana. Pandai naik basikal oh gana. Demo pandai wak ni, Oh, masuk pandai, tak pandai. Malu tu gak dia. Apa? Hina tak pandai ni. Pandai kelebihan. Nah, apa-apa ilmu saja menyebabkan kita rasa lebih. Sekalipun ilmu yang haram belajar, kita pandai pun jadi kelebihan juga. Seperti ilmu sihir, ilmu gapo, tak leh benda lagu tu. Tapi kalau kita pandai jadi kelebihan. Semua jenis ilmu katanya Imam Ghazali mulia. Sehingga ke ilmu ilmu gapo dia, ilmu muzik, ilmu biografi, ilmu bio, ilmu sains ilmu fizik ilmu kimia ilmu gapo semua ilmu itu adalah kelebihan ilmu agama tentu dah lebih ilmu dunia juga lebih tak kata ilmu dunia tak ada kelebihan sebab tu ulama kata asal saja buku itu buku ilmu maka tak boleh letak bawah Memelah ilmu agama paling tinggi tapi ilmu lain pun kena letak juga nah ha tu gapo dia agak kelebihannya firman Allah Taala. Allah Taala sendiri sebut kelebihan. Ada ah, Tuhan sebut tak cakap kata Tuhan nipu tak nak. Tuhan kata apa ya allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Nah. Artinya mengangkat Allah Taala mereka itu yang beriman mereka itu sama daripada kamu dan segala mereka yang diberi Allah akan mereka itu ilmu akan beberapa darjat. Pertama, manusia ni sama dulu. Yang lebihnya orang yang beriman. Ah, ha, orang beriman kedudukan dia lebih daripada orang kafir. Jelas. Di dalam orang beriman pula ada orang lebih daripada orang beriman. Apa dia? Orang berilmu. Orang berilmu lebih tinggi darjat dia daripada orang beriman. Sekali pun orang beriman ada darjat dan kedudukan ke dia di sisi Allah, maka ada darajat. Ni jamuk, jamuk ni. Maknanya bukan satu darjat saja tinggal beberapa darjat. Katanya Sayyidina Abbas kata, ha ni kata. Kata Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ni nama dia Abdullah, Abdullah Ibnu Abbas. Sepupu Nabi sepupu Nabi ni Abbas ni adik kepada ayah Rasulullah. Neh, pak saudara dia Abbas. Katanya Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dua-dua tu hereda kepada Abbas dan kepada Abdullah. Adalah bagi mereka itu beberapa darjat yang lebih atas orang mukmin. Orang ada ilmu lebih atas orang mukmin berapa? 70 darjah. 70 darjah. beza orang yang ada ilmu orang mukmin dengan orang mukmin tak ada ilmu dengan orang mukmin ada ilmu beza dia 70 darjah. bare yang antara satu darjah. nak kias setara mana satu darjah dengan satu darjah. satu pangkat satu pahala ke ataupun satu syurga ke darjat dia tu kepada satu darjah itu beza dia gapo dia jauhnya perjalanan 500 tahun 500 tahun berjalan Allah Rabbi tak tahu darjat pangkat setara mana no, baru Abu Dhabi tu buruh kolipoh tu tak tahu setengah je rasa naik belum, siapa pas pucuk tu tu setara tu dah mewah dia lagu mana tak tahu ni 500 tahun perjalanan nah seperti barang yang antara langit dan bumi. Tu, jarak 500 tahun ni jarak di antara langit dengan bumi hok dekat sekali. Sebab tu orang tua kata pahala, hmm, jauh bumi dengan langit. Apa maksud jauh perjalanan 500 tahun? Jarak di antara langit dengan bumi. Tu satu darjah. Pah beza orang mukmin dengan hok belajar dengan orang mukmin tak belajar. 70 darjah. Oh, tak tahu lima ratus kali tujuh puluh tak tahulah sipe sama tak kertilah mana lima ratus lima ribu lima kali tujuh tiga puluh lima tiga puluh lima ribu tiga puluh lima ribu perjalanan tahun tahu Allahu Akbar tak tahulah ni tak usah belajar lagi Nih. dan sabda Nabi SAW saat ni Tuhan kata kelebih orang belajar Nabi pula kata ada lebihnya Nabi oh, orang mengajar kau Talibul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Neh. Ada baca talabul ilmi. Neh. Al siapa kat kulli muslimin saja muslimatin tak ada. Neh. Gapo dia Nabi Muhammad kata menuntut ilmu itu fardu wajib atas tiap-tiap orang muslim laki-laki dan muslimah yang perempuan. Kita orang wajib belajar. Kita orang jatah wajib belajar. Jangan suruh untuk laki kita saja, kita pun nak pergi belajar juga. Kalau kita pandai dah tak apa, boleh pahala sunat. Kalau tak reti, wajib kena belajar. Belajar ke apa? Belajar ilmu hak wajiblah. Ilmu fardu ain, ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf. Nah, Waktu ilmu tu wajib kena belajar semua orang Islam kena belajar ilmu tu. Ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu sirah, ilmu nahu, ilmu balaghah tu jalan jalan nak jadi ulama. Kalau nak jadi ulama kena belajar, kalau tak jadi ulama belajar tauhid, pekoh, tasawuf saja, eh. Ha. Riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pada doanya Allahumma awfir lil muallimin muallimin maksudnya muallimin wa barik lahum fi abdanihim wa atil fi a'marihim artinya hai tuhanku ampun olehmu bagi segala orang yang mengajar orang yang mengajar ni Nabi Muhammad minta dengan Tuhan ya Allah ya tuhanku maahlah ampunglah dosa orang yang mengajar umat ni. Sama ada mengajar benda agama ataupun mengajar benda-benda biasa, benda-benda dunia, benda-benda kebaikan. Ha, oh, ampunkanlah dosa dia. Dan berkatkan olehmu pada badan dia, berkatilah tubuh dia. Berkat ni dia tak syarat sihat. Berkat ni boleh buat kebaikan dengan tubuh dia. Sakit-sakit boleh mengajar. Sakit-sakit boleh buat kebaikan. Eh, ada orang sihat, tak boleh buat kebaikan. Itu panggil berkat. Kenapa berkat ni apa dia. Mereka dan panjake olehmu pada umur mereka. Ah, biar panjai umur mereka, biar dia boleh mengajar kamu. Neh Daripada Malik bin Dinar pula. Malik, Malik bin Dinar. Ni bukan bukan nabi, bukan sahabat. Neh Malik bin Dinar ni tabi'in dia. Perikat tabi'in dia. Ni kata-kata Malik bin Dina. Man aana talibal ilmi atahullahu kitabahu bi yaminih. Wa man ahabba talibal ilmi faqad ahabbal anbiyaa. Wa man ahabbal anbiyaa kana maahum. Wa man abghada talibal ilmi faqad abghadhal anbiyaa fajazaahu jahannam. Ha tu. Katanya Malik bin Dinar. Nah. Yeah. So, ni ulama nama Malik bin Dinar Tapi Artinya barang siapa menolong akal orang yang menuntut ilmu, tolong ke apa dia. Tolong makan wi makan ke dia. Tolong permudah ke urusan pengajian dia. Tempat dia belajar, tempat dia mengaji. Tolong untuk orang pelajar ilmu. Gapo dia? Allah beri akan dia akan Allah Taala Allah akan beri kepada dia surat amalan dengan tangan kanan siapa dia tolong orang mengaji ilmu maka Tuhan akan beri amalan dia surat catatan amalan sebelah kanan dan siapa kasih saya pula kepada talibul ilmi dari hati dia sukanya tengok budak-budak mengaji sukanya tengok ada pondok suka Sungguhnya kasih ia akan ambia. Maka saya kepada orang, -orang belajar supaya saya ke nabi pahala dia. Oh saya ke nabi. Ha oh, lah muka nabi bawa ilmu, bawa petunjuk, bawa mengajar, bawa hidayah, maka orang dok mengaji ilmu juga, lagu tu juga. Siapa dia saya ke orang belajar supaya saya ke nabi. Dan barang siapa kasih akan ambia nabi-nabi adalah ia serta mereka. Maka siapa dia saya dengan nabi-nabi akhirat bangkit dengan nabi-nabi. Eh. Ha, jadi kalau kita saya ke orang ngaji, ikutlah ngaji atas balasah, kau ngaji gapo, Ah, ha, maka kita akan duduk dengan nabi-nabi. Dan para siapa benci akan talibal ilmi, siapa benci kepada orang ngaji, maka senyo benci ia akan nabi. Seolah-olah so, Allah -Allah, benci nabi. eh. kalau benci ke nabi direct jadi kafir. Ni beci kepada pelajar saja, belajar ilmu. Tak jadi kafir. Tapi seolah-olah sopo dia beci ke nabi? Kerana apa beci ke nabi? Kerana dalam dada-dada orang belajar itu ada ilmu-ilmu wahyu. Wahyu-wahyu Al-Quran dan hadis ada dalam dada, dada dia kita beci pula ke dia. Apa beci ke nabi Nah, ne, tapi beci ke nabi jadi kafir. Ni beci kok belajar tak jadi kafir, tapi sopo beci kepada nabi. Maka balasan dia orang okay, becik nabi jahanam neraka khas untuk umat nabi Muhammad dipanggil neraka jahanam wallahu a'lam